国政早前成功举证，通过诉讼推翻去年大选的瓜拉登加楼国席一党胜选的成绩。公正党署理主席拉菲兹如今以这宗选举诉讼为例，呼吁选民录下敌对政党在州选期间的不当行为。拉菲兹昨晚在极大的造势活动上提醒，如果发现国盟贿选，选民可以拍下证据并向警方或选委会投报。Sedagi-sedagi ambil video, ambil bukti, lapor terus kepada sama ada pihak polis atau SPR. Saya nak tengok kali ini dalam keadaan mahkamah dah jatuhkan hukuman membatalkan keputusan pilihan raya di Kuala Terengganu. Saya nak tengok di Kedah pula ni masuk pilihan raya ni macam mana Kerajaan Perikatan Nasional di Kedah ni berani ke tidak dia cuba untuk sogokkan rakyat dengan sama ada wang, sama ada program dan benda-benda yang lain. Sebab kita tahu benda itu dah berlaku dan benda itu telah pun dibuktikan di mahkamah di Kuala Terengganu。登加楼选举法庭在6月27号宣布，国政候选人穆哈默·祖比尔成功举证，第十五届大选确实出现贿选行为，因此裁定瓜拉登加楼国席选举成绩无效。当选的一党议员阿莫安沙原本表明将上诉，但一党随后决定放弃上诉，并准备好在6州选举期间同步面对瓜登国席补选。